عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا مما جهلنا وذكرنا مما نسينا اللهم فقهنا في الدين <applause> Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi tamim bil khair amma ba. Alhamdulillah, alhamdillah. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ni sekali lagi dapat sama-sama kita hadir ke rumah Allah apa sama-sama kita menunaikan solat fardu maghrib dan dapat sama-sama kita berada dalam majlis ilmu pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu taala mengekalkan hidayah dalam diri kita hinggalah ke akhir hayat kita insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah tuan, -tuan kita sekarang berada di bulan uh, Sya'ban. Uh, beberapa hari lagi kita akan bertemu uh, dengan bulan Ramadan al-Mubarak. Uh, yang mana bulan Syakban ini adalah bulan di mana Nabi SAW ini banyak melakukan ibadah puasa dan di bulan Syaban ini juga sabda Nabi SAW antara bulan Rejab dan bulan Ramadhan ini di tengah-tengah itu adalah bulan Syaban yang mana di bulan Syaban ini manusia dalam keadaan lalai lalai daripada beribadah daripada mengingati Allah Subhanahu SWT mudah-mudahan tuan-tuan dimuliakan oleh Allah SWT kita dapat uh, istiqamah uh, hadir ke rumah Allah SWT hadir ke surau ini dan Alhamdulillah uh, tadi hadir ucapkan kepada ahli jawatan kuasa masjid eh, masjid wala surau uh, tengok surau Alhamdulillah uh, catnya baru kapetnya baru uh, semangat baru insyaAllah uh, kebetulan dah uh, tak lama lagi uh, kita akan sama-sama beribadah uh, di bulan Ramadhan yang mulia insyaAllah Uh, Mudah-mudahan Allah SWT berikan kekuatan uh, Taufik Hidayah pada kita Agar kita dapat merebut uh, peluang Yang Allah SWT berikan di bulan Ramadhan ini Dengan beribadah sebanyak mungkin insyaAllah Baik tentuan yang dimuliakan oleh Allah SWT Pada malam ini kita terus uh, menyambung uh, Kuliah bulanan kita Di mana kita menyambung kitab Tafsir ayat Ayat Ya ayyuhal ladina amanu pada yang ada kitab eh, Muka surat 275 Yang di bawah itu Baik Qal musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumihi darin amin Berkata musannifu rahimahullahu ta'ala Ada pun orang kafir Memahami dunia ini sebagai cara memenuhi syahwatnya Meskipun dengan cara menderhakai Tuhan langit dan bumi Tentuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT Kita masih lagi membicarakan Suruan yang ke-16 iaitu Pengharaman taat kepada orang kafir Dan kesan buruknya yang mana pada seruan yang ke-16 ni pada muka surat 270 tu Allah Subhanahu taala berfirman Ya ayuhal ladina amanu intuti'ul ladina kafaru yaruddukum ruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin Balillahu maulakum wa khairun nasirin Wahai orang-orang yang beriman Jika kamu taat kepada orang kafir Itu nascaya mereka mengembalikan kamu ke belakang kepada kekafiran Lalu jadilah kamu orang-orang yang rugi Tetapi ikutilah Allah Allah lah pelindungmu dan dia sebaik-baik penolong Surah Al-Imran ayat 149 Baik kata Musannif rahimahullah ta'ala Orang kafir ini Dia memahami dunia ini ya, Apa cara pun Dia akan lakukan untuk dia memenuhi syahwat dia ha? Walaupun dia derhaka kepada Allah Ta'ala yang mana Allah ini menciptakan langit dan bumi. Ha, berbeza dengan orang Islam. Ha, orang Islam ni tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok muka surat 274 tu yang di bawah tu. Yang mana tuan-tuan orang mukmin, orang Islam ini dia akan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila mana dia mendengar uh, Maksudnya apa saja yang dia lihat mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini beza tentuan orang kafir dengan orang Islam. Yang mana orang mukmin ni bila mana dia berada dalam kegelapan dia akan teringat pada alam kubur. Ini orang mukmin, orang Islam. Dia tengok kegelapan, dia berada di tengah malam Maka dia akan memikirkan bagaimana keadaan dia di dalam kubur Bila mana dia melihat Yang menyakitkan Dia akan teringat kepada Hukuman Allah SWT Pembalasan Allah Bila dia mendengar suara yang memekik Dia akan teringat kepada tiupan sang kekala Ini orang mukmin. Kemudian bila mana dia melihat orang tidur Dia akan ingat kepada kematian Bila mana dia melihat kepada kenikmatan Dia teringat akan kenikmatan di dalam syurga Allah Jadi tuan-tuan ini cara pemahaman Selalu berkait dengan apa yang sempurna Dan itulah yang menyebutkan dirinya dari segala dosa Jadi orang Islam, orang mukmin tuan-tuan apa saja yang dia lihat, apa saja yang dia dengar, dia akan ingat kepada akhirat. Manakala orang kafir, dia memahami dunia ini cara untuk dia memenuhi syahwat dia walaupun dia derhaka kepada Allah SWT walaupun dia kufur kepada Allah Taala atau sebagai cara merealisasikan harapannya untuk Mencapai kedudukan Dan nikmat iaitu suatu Kenikmatan yang dikotori dengan kepalsuan Jadi orang kafir ni tuan-tuan Dia untuk dunia ni Apa sahaja dia sanggup lakukan Dia tak peduli haram Dia tak peduli halal Halal ke haram ke Yang penting yang dia tahu Dia dapat keuntungan Jadi berbeza kita Orang kafir dengan orang mukmin. Ya. Maka dengan itulah harapan yang buruk kerana dia seorang yang bodoh dan orang yang bodoh akan terjerumus kepada perangkap dunia sejak pandangan pertama. Jadi tuan-tuan, orang kafir dia tertipu dengan dunia. Ha, kita orang Islam tak boleh tertipu dengan dunia. Tak boleh lalai alpa dengan dunia. Ha, orang kafir tuan-tuan, dia dunia semata-mata. Kita ada hari akhirat. Waladdarul akhirah hari akhirat ha, maka apa saja yang kita lakukan kita memikirkan kalau kita buat kita dapat pembalasan di hari akhirat ha, siapa buat baik dia dapat baik balasan dia kebaikan pahala kenikmatan siapa yang buat kemaksiatan mungkar dia dapat balasan berupa azab Allah subhanahu wa taala Jangan banyak bergaul dengan orang kafir. Ibnu Al Jawzi berkata seperti berikut: Aku melihat seorang mukmin sering kali disakiti akibat berurusan dengan seorang yang tidak baik, kerana sifatnya adalah mencuri. Tentuan orang mukmin ni, orang Islam ni, dia tak boleh tentuan bergaul. Dan Islam pun Allah Taala larang. Tak boleh kita menjadikan orang kafir itu kawan kawan karib teman sebelum-sebelum ni tuan-tuan kita dah baca seruan Allah Subhanahu Wa Taala Allah larang kita jadikan orang kafir itu orang yang dekat kemudian kita bocorkan segala rahsia kita pada dia nah ini larangan Allah bergaul pun tak boleh nah menjadikan orang kafir itu orang yang dekat dengan kita tak boleh inilah dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan bila orang mukmin ini dia ini berurusan dengan orang yang tak baik contohnya orang tu mencuri Bila dia tidak menyerupai mereka dan tidak mencuri sebagaimana mereka maka dia menjadi pemalas dalam pekerjaannya perkara yang demikian ini berlaku kerana dia hanya terdorong oleh keinginan-keinginan dunia jadi tuan-tuan orang Islam kalau dia bergaul berkawan dengan orang kafir, orang kafir ni sifat dia mencuri, mengambil hak orang. Jadi bila orang Islam ni tuan-tuan, dia ikut orang kafir ni mencuri mengambil hak orang ni, akhirnya dia jadi pemalas. Dia tak usaha. Dia hanya mengambil keuntungan, dia ambil hak orang, menipu dan sebagainya. Akhirnya dia jadi seorang mukmin yang pemalas. Sedangkan Allah SWT ni dia suka orang mukmin yang rajin, orang mukmin yang berusaha, orang mukmin yang kuat, gagah. Dia tak dia tak lembek, dia tak pemalas, dia bersemangat. Jadi Allah Taala lebih cinta seorang mukmin yang kuat, yang rajin berbanding dengan orang mukmin yang tak berapa rajin pemalas, tak kuat, lemah, lesu. Jadi Allah Taala lebih cinta. Ha al ha? al-mu'min qawi, orang mukmin yang yang kuat. Ya. Nah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melihat ha, sebuah tirai di pintunya. Maka dia pun mengoyaknya. Sambil berkata aku tidak peduli pada dunia. Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam dia melihat tirai Ha. Tirai ni, tirai rumah Nabi SAW Alaihi Wasallam ni tak adalah macam tirai kita. Ni. Ha. cantik kala dia. Tirai dulu-dululah. Ha. Nabi SAW Alaihi Wasallam dia tengok tirai itu, maka dia koyak tirai itu. Ha, maknanya dia cabut. Nabi SAW Alaihi Wasallam bersabda, aku tidak peduli pada dunia selain itu baginda juga pernah memakai baju yang dihiasi dengan sulaman, kemudian baginda melemparkannya sambil berkata hiasan hiasan baju itu hanya menyebukkan Nabi Muhammad Sallam dia pakai baju dan pada baju Nabi Muhammad Sallam tu ada sulaman sulaman ke, corak dan sebagainya Maka Nabi Sallam lempar baju tu dia tak nak sebab hiasan-hiasan sulam hiasan itu kata Nabi Muhammad Sallam dalam sabdaannya Menyebukkan aku ha? maknanya Nabi Sallam tu tak suka dengan dunia ni bila mana dunia itu menyibukkan dia daripada mengingati Allah, daripada beribadah, maka Nabi Wasallam akan buang. Nah, ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, keimanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini ketakwaan. paling saleh, paling bertakwa, paling beriman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda juga pernah mengenakan cincin. Kemudian melemparkannya kerana baginda merasa ia boleh mengganggu tempuan sambil berkata inilah yang membuat aku memandang kepada kamu semua dan memandang kepadanya cincin tirai pun Nabi Muhammad tak nak baju ada sulaman pun tak nak cincin pun tak nak bila mana dia sibuk dia, dia lalai sikit je dia terus buang tirai baju cincin yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam Demikian pula pandangan Peranan dan keadaan mereka yang menyukai dunia Kami memohon kepada Allah yang maha kuasa Untuk melimpahkan rezeki berupa cinta kepadanya Cinta kepada para kekasihnya yang saleh. Kami juga memohon kepada Allah subhanahu taala untuk memenangkan Islam dan orang Muslimin. Wahai Tuhan berikanlah kepada kami kebaikan di dunia dan akhirat dan lindungilah kami dari seksa negara. Habis, tuan-tuan, seruan yang ke-16. Baik, kita masuk, tuan-tuan, seruan yang ke-17. Iaitu tentang, janganlah menyerupai orang kafir dan berimanlah kepada kadak dan kadak. Baik, aku berlindung kepada Allah SWT dari segala godaan syaitan yang terkutuk. Ya ayuhal ladina amanu la takunu kalladina kafaru. وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير kita tengok tuan-tuan mafhum terlebih dahulu kemudian kita akan lihat keterangan dan penjelasan mafhumnya wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu menjadi seperti orang munafik Orang-orang munafik yang telah kufur dan berkata kepada saudara-saudaranya apabila mereka pergi mengembara di muka bumi ini untuk berniaga atau keluar berperang lalu mati atau terbunuh kalau mereka tinggal bersama-sama kita tentulah mereka tidak mati dan tidak terbunuh. Apa yang mereka katakan itu tidak ada faedahnya bahkan akibatnya Allah menjadikan kesan perkataan dan kepercayaan mereka yang demikian itu penyesalan dalam hati mereka dan ingatlah Allah menghidupkan dan mematikan dan Allah sentiasa melihat akan segala yang kamu lakukan surah Al-Imran ayat 156 baik keterangan dan penjelasan dalam seruan ini Allah Ta'ala melarang hambanya yang beriman menyerupai orang kafir dalam akidah mereka yang rosak Allah Ta'ala larang orang Islam, orang mukmin ini Allah larang orang beriman daripada menyerupai orang kafir dari segi akidah. Akidah tentu orang kafir orang munafik ni dia tak sama dengan akidah orang beriman. Dari segi dari segi ucapan dia, ucapan. Ha? Ucapan dia merosakkan akidah Akidah mereka yang rosak Yang dicerminkan melalui ucapan mereka Mengenai saudara Mara mereka yang mati dalam perjalanan Atau medan perang Jadi orang kafir, orang munafik ni tuan -tuan. Bila mana orang beriman, orang mukmin Dalam perjalanan Mati di dalam peperangan Maka mereka akan ucap Mereka akan kata Mereka kata apa tuan-tuan? Seandainya mereka meninggalkan perkara itu Golongan munafik ni Kafir ni dia kata Kalau orang mukmin, orang beriman ni Dia tak pergi berperang Dia orang ni tak akan mati Kalau tak pergi berperang Dia tak akan mati Ini ucapan begini Ucapan yang sedemikian Ucapan yang merosakkan akidah Sebab itu tuan-tuan golongan yang merosakkan akidah ni adalah golongan munafik. Munafik. Munafik ni tuan-tuan, mereka ini turut serta dalam peperangan. Perang pergi juga. Tetapi dari segi ucapan mereka. Guna munafik ada yang tak pergi langsung, ada yang pergi juga. Dan golongan munafik yang pergi dalam yang turut serta dalam peperangan, dia ada peranan dia. Peranan dia apa? Memecah belah. Peranan dia adalah untuk melemahkan melemahkan iman umat Islam. Contoh tuan-tuan dalam peperangan bila mana ramai di kalangan umat Islam terbunuh. 70 orang lebih terbunuh maka golongan munafik ini menyebarkan Berita palsu mengenai telah wafat Nabi SAW Nabi SAW telah wafat Jadi tersebar-tersebar Sedangkan Nabi SAW masih lagi hidup Jadi yang lemah iman mereka Mulalah pergi kepada ketua-ketua munafik Tujuan untuk apa? Mendapat jaminan keamanan Pergi jumpa ketua-ketua munafik saya bersama dengan kamu Kamu kena jamin keamanan dan keselamatan saya ha, Ini golongan-golongan munafik ni. Ha, dia sebarkan berita palsu tentang kematian Nabi SAW ha, Para sahabat ni ha, Radiyallahu anhu ajma'in mereka ni Bila mana mereka dengar Nabi SAW telah wafat Maknanya Semangat Lemah semangat dia ha, Apa guna lagi kita berjuang Berperang Nabi Muhammad SAW telah wafat Sedangkan Nabi Muhammad SAW belum pun Belum wafat ya. Baik Jadi ucapan-ucapan yang merosakkan akidah ni Mereka kata Kalau mereka ni tak pergi berperang Nasjaya musibah itu Tidak menimpa mereka Maka Allah Ta'ala berfirman Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu menjadi seperti orang-orang munafik Yang telah kufur dan berkata kepada saudara-saudaranya. Mana tuan-tuan? Dengan ucapan tu dia telah pun kufur. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru. Allah Taala berfirman terlebih dahulu mereka ni telah kufur. Sebab ucapan mereka kalau dia orang ni tak pergi tak mati. Ha, saya ingat khutbah lepas ya. Jangan hina Islam. Ha, yang mana tuan-tuan masih ingatlah. Betul lah ya? jangan hina Islam. Ha. disebut tuan, -tuan ada uh, yang uh, disebutkan oleh uh, siapa doktor Syekh Syekh Qardawi Wahbah Zuhaili, adalah beberapa Syekh uh, uh, ulama hebat menyebut tentang murtad itu. Ha. Kalau ucapan dia menghina Islam, menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam dan adalah beberapa-beberapa ucapan yang diucapkan dia telah pun kufur. Ha? Ini tuan-tuan ha? apa nama tuan-tuan? Seorang tu tuan-tuan. Uh, yang kata nak keluar Islam tu. Ha? Dia nak dia nak apa apa panggil? Viral, viral lah. Ha. Ya? Maknanya nak keluar pada Islam tuan. -tuan. Kalau dia tahu tuan-tuan bernilainya Islam ni nak Allah tuan-tuan dia tak akan dia tak akan sanggup mengatakan nak kalau dia melihat tuan-tuan kalau Allah bukakan hijab kepada dia betapa perlunya dia kepada Islam nescaya tuan, tuan tak pernah terlintas di fikiran dia ada benak hati dia untuk dia ucap ucapan tersebut nak keluar pada Islam dan Islam inilah yang akan menyelamatkan dia dia orang macam ni tuan-tuan, dia akan menyesal bila akhirat. Nah. Kalau Allah panjangkan umur dia, kita doakan dia dapat hidayah dan kita semua Allah Taala kekalkan hidayah. Kita tak doa dia mati dalam kufur, tak. Tapi tuan-tuan, kita kena sedarkan dia. Beri ancaman kepada dia. Jangan kamu main-main. Ya. -main. Nah. Mati nanti. Kalau mati dalam keadaan murtad, masuk dalam kubur tuan-tuan. Kubur akan layan seburuk-buruk layanan Pada masa tu baru dia tahu Bila mana malaikat tanya Man rabbuka wa man nabiyuka Nah dia tanya-tanya tak boleh jawab baru dia tahu oh rupanya Islam inilah yang menyelamatkan. Rupanya Islamlah. Jangan jadi macam orang kafir dalam al-Quran Allah Taala dah berfirman. Kalaulah dulu kami ata'na Allah wa ata'na Rasulah. Kalaulah di dunia kami taat kepada Allah dan kami taat kepada Rasul alaihi salam. Jangan jadi macam orang kafir dan tuan, tuan akhirat dia saling menyalah sesama dia. ya Allah azablah lebih sikit ketua saya. Ni ketua ajaran sesat. Ketua munafik. Ketua kabilah Firaun, Haman, azablah mereka lebih sikit mula nak menyalahkan sedangkan di sini ha? maka di hari akhirat tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah ramai manusia yang akan menyesal nah ha? betul orang Islam tuan-tuan al-Quran ni panduan al-Quran panduan bila mana baca Quran di hadapan majlis ilmu ha? dia tak akan cakap mengantuk nah ha? ini hidup tuan-tuan dengan kemewahan dengan ha? cocok sini cocok sana tuan-tuan jadi apa Orang macam ni tuan-tuan, kalau nak berlembut tak jadi. Dia makin hanyut. Nah, makin ramai yang suka pula layan dia punya video viral tuan -tuan. Tak guna. Nah. Esok-esok dia yang menyesal tuan. Biar dia menangis di dunia daripada dia menyesal di akhirat. Nah, tak ada peluang kedua lah. Akhirat dah tak ada lah. nah, kita doakan hidayah tuan-tuan, hidayah seluruh alam. Masya Allah, tabarakallah tuan-tuan Kita sedihlah tuan-tuan Islam Nabi SAW tuan -tuan, Untuk Islam, apa Nabi SAW Tak tak korbankan Untuk Islam Nabi SAW korbankan Sampai hari ini tuan-tuan senang-senang je Saya nak keluar Islam La ilaha illallah Muhammad Rasulullah minta saudara mara yang terdekat dia tentu bagi nasihat pada dia tuan-tuan. Lah, nak banyak istighfar pada Allah Subhanahuwataala. Akhirat kelak nak cari siapa kalau tak Allah Subhanahuwataala. Ha wal an yazbillah tuan-tuan minta jauh tuan-tuan anak cucu kita keturunan kita generasi kita tuan-tuan ada orang yang macam ni tuan-tuan. Kita doakan hidayah kepada dia. <tuh> Baik. Mana tadi tuan-tuan? Baik Allah Taala berfirman, wahai orang beriman, jangan kamu menjadi seperti orang munafik yang telah kufur dan berkata kepada saudara-saudaranya. Wahai orang mukmin yang jujur dan ikhlas dalam beragama, hendaklah kamu semua tidak menyerupai orang kafir dan tidak beriman kepada ketentuan qada, ketentuan qadar Allah Taala dan tidak tunduk kepada kehendak pencipta mereka. Wahai orang beriman, yang jujur dan ikhlas ni jangan menyerupai orang kafir orang kafir tidak beriman kepada qadar itu dalam rukun iman ada wa bil qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala qada qadar baik dan buruk daripada Allah Subhanahu taala kita kena redha jadi golongan munafik ni dia tak redha bila mana ada orang terbunuh dia kata Sebelum pergi kan ha? Maknanya dia dah cakap lah Dah pesan lah Tak payah pergi Berperang buat apa pergi Tak payah pergi Bila dia orang ni pergi Mati terbunuh Dalam peperangan Jadi dia mulalah ha, dah, dah cakap Kan matilah Dia tak tahu tuan-tuan yang mati Gugur syahid itu tuan-tuan Hidup di sisi Allah Bal ahya'un inda rabbihim Yuruzakun Hidup di sisi Allah. Allah beri rezeki kepada mereka. Saya teringat ada hadis kursi, Saya ada kuliah baca kitab hadis kursi. Orang yang mati syahid ni tuan-tuan. Dia punya roh dia. Bergantung pada burung. Roh tuan-tuan. Bukan jasad. Roh. Roh ni lain. Dan burung ni akan terbang. Dalam syurga tu bertenggek di apa nama di lampu ke mana keindahan segala dalam syurga itu jadi tuan, tuan orang yang mati syahid ini yang bergantung roh dia bergantung pada burung yang terbang liling dalam syurga tu dia kata siapa ya yang akan sampaikan berita gembira ni kepada kawan dia yang belum mati syahid lagi siapa yang nak sampaikan mereka bertanya lah kerana dia dah mati Macam mana dia nak bagi tahu ha? Ahli keluarga dia, saudara Kawan-kawan dia yang belum lagi gugur mati syahid Dia dah mati syahid Kemudian Allah Ta'ala berfirman Akulah yang akan ha, Beritahu kepada mereka Cara dia bagaimana Dengan kita membaca Hadis-hadis kursi Allah Ta'ala berfirman dalam hadis kursi Kita baca, oh kita tahu Inilah balasan bagi orang yang Gugur syahid di medan perang ha? perang dengan orang orang kafir Mereka yang mengatakan tentang keadaan saudara-saudaranya yang mati atau terbunuh ketika dalam perjalanan untuk berniaga atau yang berada dalam peperangan kalau mereka tinggal bersama-sama kita tentulah mereka tidak mati tidak dan tidak terbunuh dan Allah Taala menjadikan anggapan dan keyakinan itu sebagai penyesalan dalam hati mereka atas kematian dan terbunuhnya saudara-saudaranya. <coughs> bagi golongan munafik dan tuan, -tuan <coughs> bila mana ada orang yang terbunuh, dia pula jadi tak puas hati. Kan dah cakap, ha, kenapa pergi juga. Sedangkan bagi orang beriman, bila mana kawan-kawan dia, saudara mara dia, gugur mati syahid, maka tuan-tuan, bila mana Nabi SAW bersabda, anak kamu yang gugur mati syahid akan Allah berikan ganjaran syurga bergembira dia gembira dia anak dia mati dalam main, gugur mati syahid suami dia mati syahid ini orang yang benar-benar beriman orang mukmin tapi orang kafir akidah dia rosak orang munafik akidah dia rosak bila mana ada orang mati terbunuh dia kata inilah mati apa orang kata? Mati kata. Nah. Dia yang tak faham. Dia yang tak faham akidah dia tak betul. Sedangkan orang mukmin orang beriman tuan-tuan bila mana ada saudara mara, anak suami dia meninggal mati gugur mati syahid bergembira dia kerana dia tahu suami dia anak dia saudara mara dia yang mati ha? dalam peperangan mati syahid tergolong dalam golongan para syuhada Ha. Gorangan para syuhada Baik Allah Ta'ala Allah SWT Ta sahaja yang memegang segala urusan Hambanya Kepadanya lah dikembalikan segala urusan Seseorang tidak akan hidup atau mati Kecuali dengan kehendaknya Ketetapan qadak dan ketentuan qadarnya Umur seseorang tidak akan bertambah Atau berkurang sedikit pun Kecuali dengan pengetahuannya jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Mati ni, ajal ni Nak bagi golongan munafik ni faham Itu Al-Quran ni diturunkan Supaya mereka baca Allah berfirman Wallahu khalaqakum min turabin Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wallahu khalaqakum min turabin Thumma min nutfatin, Thumma ja'alakum azwaja Wama tahmilu min unsa Wala tad'u illa bi'almih wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala dan Allah menciptakan kamu dari tanah kemudian dari setitis air benih kemudian dia menjadikan kamu berpasangan lelaki dan perempuan dan tiada mengandung seorang perempuan dan juga seekor betina seekor betina ni binatanglah dan tidak pula satu-satunya melahirkan anak yang dikandungnya melainkan dengan keadaan yang diketahui Allah. Allah Taala maha pengetahui. Allah Taala yang ciptakan kita daripada tanah, daripada air mani. Allah Taala jadikan kita berpasang-pasangan. Dan setiap wanita yang yang hamil, yang mengandung itu diketahui oleh Allah Swt illa bi'ilmihi dan di dalam pengetahuan Allah dan tidak diberikan seseorang berumur panjang juga tidak dijadikan seseorang pendek umurnya melainkan ada kadarnya di dalam kitab ilahi illa fi kitab dah tertulis dah kalau seseorang tu ini akidah keyakinan keimanan yang sebenar Seseorang tu dia turut serta dalam peperangan. Dalam uh, dah tertulis dalam kitab Bukan mana ni? Lu Mahfuz. Maknanya dah ditetapkan. Dia ini tak mati dalam uh, peperangan. Maka dia akan selamat. Manakala yang tak pergi berperang, duduk di rumah saja. Berehat kat rumah, tiba-tiba mati. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT Keyakinan yang yang ha, Nak berbetulkan tuan-tuan ha, Akidah yang rosak Golongan munafik ni nah, Dia sibuk mengatakan Janganlah ganda cakap Jangan pergi berperang tapi pergi juga Dan dah terbunuh Jadi Allah SWT nak betul Supaya mereka ni bertaubat ha, Betulkan akidah yang rosak ini. Maka Allah berfirman Umur seseorang itu panjang ke pendek ke ajal itu telah tertulis ya? di dalam kitab ilahi illa fi kitab inna dhalika ala Allah ya sesungguhnya yang demikian itu mudah sahaja kepada Allah Ta'ala ha? mudah saja bagi Allah Ta'ala Allah Ta'ala ni Rabb Allah Ta'ala ni Khalid mudah saja bagi Allah kenapa golongan munafik, golongan kafir ni nak pening-pening kalau orang beriman, orang mukmin, bila mana ada seseorang meninggal dunia apa cara sekalipun dia pergi berperang ke dia kemalangan ke maka kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nah kita redha dan kita pun biasa cakap bila mana ada orang meninggal dunia kita kata Allah lebih sayangkan dia Allah lebih sayangkan dia siapa yang hidup ni Allah taala tak sayang ke nah yang hidup ke yang mati ke semua Allah taala kasihi semua so, Allah Ta'ala nak Kita ni beriman pada Allah Mati dalam keadaan beriman Allah masukkan kita ke dalam Syurga Allah SWT Demikian pula hanya Allah semata-mata Meneliti segala perbuatan Segala amal perbuatan Baik yang berupa kebaikan Atau keburukan sedikit Ataupun banyak Allah Ta'ala memberikan balasan Atas segala amal perbuatan Dengan pengetahuannya yang tidak akan dikaburi oleh sesuatu halangan pun di langit dan di bumi. Jika amal perbuatan itu berupa kebaikan maka Allah Taala membalasnya dengan kebaikan. Dan jika perbuatan itu berupa keburukan maka Allah Taala akan membalasnya dengan keburukan juga. Dan Allah Subhanahu Taala ni tuan-tuan Maha Adil. Allah Taala ni Maha Adil dan Allah membalas itu tuan-tuan sempurna malah Allah balas itu dengan lebih digandakan lagi. Ha, ini bulan Ramadan tuan-tuan. Ha, ha, nanti ada ramailah tuan-tuan ustaz mana yang telah ha, dijadualkan itu tuan-tuan, ha, dia ke cerita. Diganjarkan ha, ganjaran pahala malam Lailatul Qaddah dan sebagainya. Nah, ha. maka ini tuan-tuan, makasih sayang Allah SWT Maghfirah keampunan Allah, rahmat Allah SWT mana Allah Taala gandakan. Azan. azan kemudian kita sambung sikit insya-Allah. Love it Bismillahirrahmanirrahim Tentuan yang dimuliakan oleh Allah SWT Jadi dalam suruhan ayat ini Allah SWT larang Orang mukmin orang beriman Jangan menyerupai orang kafir di dalam uh, Ucapan Kerana ucapan itu menyebabkan rosaknya akidah Dan Allah SWT juga berfirman Wallahu yuhyi wa yumin Allah Taala itu menghidupkan dan mematikan ada satu kisah tuan-tuan di zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Ada seorang lelaki uh, dia minta kepada Nabi Sulaiman alaihi salam agar Nabi Sulaiman ini uh, mengarahkan angin bawa dia ke tempat yang jauh. Uh, ada disebut dalam kitab di India tujuannya pun, apa kenapa dia nak pergi jauh kerana dia takut malaikat maut cabut nyawa dia. Ah kerana ada seorang lelaki yang merenung tajam ke arah dia. jadi ringkas cerita dia, teman-teman. Orang ni minta kepada Nabi Sulaiman AS wahai Nabi Allah, tolong bawa dia pergi ke pergi jauh. Jadi Nabi Sulaiman arahkan angin pergi Rupa-rupanya Tuan Tuan dia ni mati kat sana Malaikat maut ni Pergi ke sana Tuan Tuan Cabut nyawa orang ni ha, Jadi Tuan Tuan Kat mana pun Dia nak lari Daripada kematian Malaikat maut tetap Nabi Sulaiman dia tak kata uh, Tak payahlah tak. Dia arahkan angin Pergilah jauh Tapi tetap juga mati Ha. jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah SWT Ajal tu bila mana dah tiba ajal ni tuan-tuan Tak payah Tak payah berkalau-kalau lagi dah tuan-tuan ha. ha. Kerana ucapan kalau tu dia membuka pintu syaitan Yang Nabi SAW ajar Dia sebut Allah telah takdirkan Qaddarallah Qaddarallah Kemudian kita reda Kemudian kita bersaka baik dengan Allah SWT Kita biasakan ha, Ucapan kita Allah Ta'ala telah takdirkan Kata Ustaz Abdul Samad Al-insan uh, Mudabbir Al-insan mudabbir Wallahu muqaddir Manusia itu dia merancang Yang menentukan Mentakdirkan adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Jadi saya kira cukuplah Kuliah uh, Maghrib pada malam ni Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada salah silap datang daripada kekurangan kejahilan dari saya saya mohon keampunan kepada Allah Subhanahu taala dan saya minta maaf dengan tuan-tuan semua dan saya ucapkan terima kasihlah kepada kursi dan suruh saf kepimpinan surau an-nur bin abdul karim Allah alam aku qauli hada wa astaghfirullah alazim wa li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh